Dah tua, tak payahlah nak tunjuk pailang kat atas jalan. Itulah yang berlaku di dalam video ini, apabila seorang warga emas dikatakan cuba menunjukkan sikap Samsung selepas dibunyikan horn. Mengikut maklumat, warga emas tersebut telah memandu secara berbahaya hingga menyebabkan pemilik video membunyikan horn. Tidak terima kerana dihorn, warga emas tersebut mula bertindak agresif dengan turun daripada kenderaan sambil membawa parang. Oh, masuk.